Jeng kerja jeng. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, Syah dari SMS. Dan pada kali ini kita akan mereview SHF Kamen Rider Buffer Zombie Form. Kamen Rider Buffer daripada siri Kamen Rider Geats, di mana zombie form ni hampa boleh katakan form signature dia. Untuk rilis ni hampa sepatutnya dapat kotak coklat sebab ini adalah rilis eksklusif. Kelak saja daripada kotak dan wow, segala pujian yang aku kata untuk Geats Magnum Boost, aku boleh ulang benda yang sama di sini. Buffer punya details dan proportion semuanya cun. Memang SHF sekarang ni mengaburi line antara SHF biasa dan SKC. Mungkin ada yang tak faham kenapa aku kata macam tu, dan sekarang hampa boleh tengok beza SHF sekarang dan SHF dulu. Langit bumi dia punya beza. Sebab tu aku kata dalam review Magnum Boost, SHF came a long way. Size comparison. Ada seorang viewer suggest aku buat size comparison untuk review aku, dan yes, dia betul. Cuma aku tak tahu nak compare dengan apa. So nak senang hidup aku, nak senang hidup apa, kita compare dengan Ayakti 300ml ni. Walaupun banyak positif yang aku sebut, Buffer ada dua isu kritikal. Isu nombor 2 nanti aku cerita, tapi isu nombor 1, dia punya tanduk kemungkinan boleh patah dalam kotak. Ada kes yang aku jumpa walaupun mainan tu masih MISB, bila buka tengok-tengok dah patah. Tanduk Buffer ni tak ada lah fragile, tapi aku shock isu ni berlaku sebab packaging. So solution aku dah potong sikit bahagian atas inner plastik tray dia ni untuk mengelakkan tray ni daripada menekan tanduk dia bila hampa simpan balik figure ni dalam kotak. Sayanglah juga kena rosakkan packaging, tapi hampa ada dua pilihan. Hampa nak rosak packaging atau hampa nak rosak mainan. Pilihan di tangan anda. Untuk aksesori, hampa akan dapat tangan. Tangan dia ball joint, nak tukar tarik je. Hampa akan dapat 5 pasang tangan untuk belah kanan sahaja, termasuk satu tangan untuk pegang weapon. Dan bercakap pasal weapon, hampa akan dapat weapon signature untuk zombie form, Zombie Breaker. Tak mengejutkan, dia punya detail sangat lawa. Agak sayang gigi-gigi chainsaw tu tak boleh bergerak, but whatever. Tapi part hitam ni boleh bergerak sama macam dalam show. Nak equip kat Buffer pun tak susah mana. Untuk storage, hampa boleh lekatkan Zombie Breaker ni di sebelah kiri atau kanan attachment point di Zion driver. Masuk sikit ke articulation, attachment point untuk Buffer boleh rotate. Driver Buffer saja boleh buat masa ni. Aksesori terakhir buat masa sekarang, Zombie Buckle. Sangat detail walaupun buckle ni kecil je. Sadly tak ada apa-apa gimmick untuk buckle ni, dan kita tak boleh nak display buckle ni dalam mode tertutup. Articulation. Pala dia boleh tengok takat ni saja sebab rambut-rambut predator dia kacau. Tapi tengok bawah tak ada masalah. Boleh teleng side to side. Pusing 360 boleh, tapi walaupun rambut dia getah lembut, still mengganggu sikit. Shoulder pad dia ketat dan boleh tarik ke bawah takat ni. Dan ujung shoulder pad tu boleh pusing. Boleh tolak keluar takat ni. Tolak ke depan, pusing 360, tak ada masalah. Bicep swivel. Dia punya elbow cuma boleh bend takat ni saja. Puncanya sama macam Magnum Boost. Dia punya joint bahagian atas tu tertolak dalam sangat. Aku tak faham kenapa mereka masih kekalkan design ni. Like what the f***. Okay, untuk Magnum Boost aku faham dia release pertama untuk line baru. Okay, fine. Tetapi kenapa bila mereka release figure baru dengan badan yang baru, mereka tak improve benda ni? Dan memang dah ada improvement Bandai buat. Kalau hampa tengok bahagian bawah shoulder pad ni, strap ni adalah getah. Dia bukan plastik keras macam Magnum Boost. So part ni dah takkan patah dah. Yang aku tak fahamnya, untuk tangan kiri, by the way, boleh tolak keluar takat ni. Boleh pusing 360, tak ada masalah. Yang aku tak faham, tangan belah kiri ni hampa boleh guna joint bahagian atas tu sikit. Tak ada lah banyak, tapi membantulah juga beberapa degree range of motion. Serius aku tak faham apa logical reasoning Bandai buat macam ni. Wrist swivel. Dan standard untuk SHF, hampa boleh tolak wrist ni ke atas, ke bawah, ke kanan dan ke kiri. Benda sama untuk tangan kiri. Wrist swivel, ke atas, ke bawah, ke kanan dan ke kiri. Point of articulation tambahan untuk tangan belah kiri ni, setiap jari ni ada ball joint.
Dan di sinilah isu kritikal nombor 2 untuk buffer. Ada kes yang aku jumpa ball joint ni ketat sangat, dan bila hampa cuba gerakkan jari itu, dia stuck. Dan bila hampa force untuk gerakkan jari itu, ada kemungkinan jari ni boleh patah. I mean, it's a good thing yang jari ni ada articulation, tapi articulation yang ada di mata aku tak mencapai apa-apa sangat. So macam tak ada function pun jari ni articulated. Sedikit tips bila hampa nak simpan balik figure ni ke dalam kotak, pastikan jari-jari tu berada di dalam alur yang betul sebelum hampa tekan dia punya plastik tray. Boleh arc ke belakang takat ni. Okay, quite good. Boleh crunch ke depan takat ni. Okay, very good. Very nice side to side. Waist rotation, tak ada masalah. Daripada pinggang ke bawah sama je macam Magnum Boost. So aku tak mau merepek panjang menjelau. Percayalah cakap aku, edit video ni renyah gila weh. Kalau hampa nak tengok dengan lebih detail, hampa boleh tengok review Magnum Boost. Oh ya, skirt dia getah actually. Tapi surprisingly, skirt ni tak mengganggu apa-apa articulation langsung. Aku still wish skirt ni kain, tapi walaupun skirt ni getah, it still works. So lantak lah. Sekarang tibalah kita ke gimmick utama untuk line SHF Gits. Sama macam Magnum Boost sebelum ni, hampa kena leraikan dulu bahagian-bahagian buffer. Ingat, buat dengan berhati-hati. Benda mahal bro, janganlah anda menjadi kurang bijak. Semua proses ni tak ada lah susah mana. Apa-apa hal tarik slow-slow nanti tercabutlah part tu. Tak ditunjuk dalam instruction manual, tetapi kalau hampa nak display yang show accurate, hampa kena pisahkan skirt ni daripada badan buffer. Sedikit force yang agak kuat diperlukan untuk congkel part ni keluar, tetapi it's not impossible. Sila buat part ni atas risiko sendiri. Mainan hampa rosak aku tak tanggung. Inilah rupa part yang terpelanting tadi. Dah settle semuanya, inilah rupa buffer bila hampa dah lerai dia sehabis mungkin. Something to note, pinggang untuk badan buffer ada cut out supaya skirt dia boleh keluar. Tetapi badan-badan lain tak ada cut out tersebut. Walaupun tak ada cut out tu, hampa still boleh pasang skirt tu dekat badan-badan lain. Aku dah test. Untuk gimmick ni, hampa akan dapat part mata dan part mulut untuk git supaya dia boleh bertukar ke zombie form. Inilah rupanya. Dan untuk buffer, hampa akan dapat mata dan part mulut untuk display dia di dalam form entry race. Beginilah pula rupa dia. Di sini aku dah nampak satu isu, iaitu part mata yang diberi tak cukup untuk buffer. Maksud aku, katalah hampa tukar buffer ni ke ninja form, hampa takkan dapat mata yang show accurate buat masa ni. Sebab mata untuk ninja form adalah merah. Aku tak tahu, maybe satu hari nanti kita akan dapat part ni sebagai expansion pack atau part ni dijual dengan set-set lain. Kesimpulannya, hampa still boleh tukar form untuk buffer, tapi hampa takkan dapat display yang show accurate buat masa ni. Sekarang tibalah masa untuk kita menjawab persoalan terpenting sekali. Patut tak kami beli? Sejujurnya, aku agak berbelah bagi macam mana aku nak rate buffer ni. On one hand, aku suka main buffer ni dengan gimmick-gimmick tukar form dia. On the other hand, ada juga isu-isu yang aku boleh kata mengecewakan aku. Lebih-lebih lagi, ini adalah rilis eksklusif yang mungkin kosnya hampa perlu keluar lebih daripada biasa. Dengan apa yang aku bayang, aku rasa isu-isu QC yang aku mention tu tak sepatutnya berlaku. So markah aku untuk SHF Kamen Rider Buffer Zombie Form, aku boleh bagi 6/10, slightly above average. Ingin aku tegaskan, markah yang aku bagi berdasarkan individual release. Dengan apa yang aku bayang, dengan apa yang aku dapat, dengan apa yang buffer bring to the table, in all honesty, tak ada apa yang baru sangat. Macam Magnum Boost, hampa akan dapat badan dan kaki yang unik. Tapi untuk buffer ni, hampa cuma dapat badan dan maybe skirt, itu sahaja. Dan untuk mendapatkan maximum playability daripada release buffer ni, hampa perlukan set-set lain. That's why di mata aku, buffer sebagai individual release tak ada apa-apa sangat yang special. So aku recommendkan buffer ni kepada sesiapa yang nak collect line kit sahaja. Kalau hampa nak juga SHF buffer, hampa carilah pada harga yang berpatutan. Itu je lah yang aku boleh nasihat. Dengan itu tamatlah review kita untuk kali ini.
Jika hampa suka dengan review yang aku buat, silalah like, komen, share dan subscribe. Sebarang kritikan positif maupun negatif aku amat alu-alukan. Dengan itu, Syah dari SMS, signing out.